Tanda yang ke-56, dikirimkannya angin yang baik untuk meniup ataupun mengambil arwah orang-orang mukmin. Angin yang baik, pleasant wind, 181, muka surat 181. Antara perkara yang akan kita hadapi nanti adalah berhembusnya angin yang lembut untuk mencabut roh orang-orang yang beriman. Dan natijahnya tidak ada lagi di muka bumi orang yang akan menyebut Allah, Allah. Yang ada hanyalah manusia yang durjana, dan disebabkan mereka lah kiamat akan berlaku. Dalilnya dijelaskan dalam hadis An-Nawas bin Sam'an yang panjang tentang kisah Dajjal, kisah turunnya Nabi Isa dan kisah keluarnya Ya'juj dan Ma'juj. Nabi menyebutkan, "Iz ba'atsallahu rihan tayyibatan fata'khuzuhum tahta abatihim fataqibdu ruha," bukan ruhu ya, baris atas, ruha kulli mu'minin wa kulli muslimin wa yabqa shirarun nasi yataharajuna fiha taharujal humuri fa'alaihim taqumus sa'atu. Tiba-tiba saja Allah mengutus angin yang lembut sehingga angin itu mematikan mereka dari bawah ketiak-ketiak mereka. Lalu diambillah setiap roh orang beriman dan orang Islam, dan yang tersisa hanyalah manusia yang paling durjana. Mereka menggauli wanita-wanita secara terang-terang bagaikan keldai, disebab mereka lah kiamat akan terjadi. Hadis dalam Sahih Muslim. Hadis lain daripada Abdullah bin Amr, muka surat 182, yang ini matanya tidak ada, saya bacakan. Yakhrujud dajjal fa zakara al-haditha wa fihi fayab'atsullahu Isa ibn Maryam ka'annahu Urwah bin Mas'ud fayatlubuhu fayuhlikuhu thumma yamkusu an-nasu 7 sinina laisa bainatsnaini adawatun. Dajjal keluar, kemudian Allah mengutus Isa bin Maryam seakan-akan rupanya seperti Urwah bin Mas'ud. Lalu Isa mencari Dajjal, kemudian membinasakannya. Sebab itu manusia berdiam selama 7 tahun di mana tidak ada permusuhan di antara dua orang. Kemudian summa yursilullahu rihan baridatan min qibali syami fala yabqa ala wajhil ardi ahadun fi qalbihi mithqalu dzarratin min khairin aw imanin illa qabadathu hatta law anna ahadakum dakhala fi kabidi jabalin la dakhalathu alaihi hatta taqbidahu. Lalu Allah mengutus angin yang sejuk dari arah Syam. Tiada ada seorang pun di muka bumi yang memiliki kebaikan atau keimanan sebesar biji sawi di dalam hatinya, melainkan Allah akan mencabutnya. Walaupun seorang di antara kamu masuk ke tengah gunung, nescaya angin tersebut akan memasukinya sehinggalah dia mencabutnya atau mematikannya. Hadis dalam Sahih Muslim. Baik, bila berlaku tiupan angin ini? Dalam kitab Faidul Qadir disebutkan garis masanya yang dibahaskan dalam muka surat 182. Angin ini bertiup selepas turunnya Nabi Isa AS, juga selepas terbunuhnya Dajjal, selepas binasanya Ya'juj Ma'juj, selepas matahari terbit dari barat, dan selepas keluarnya binatang besar daripada perut bumi. Maknanya angin itu bertiup ketika dekat berlakunya kiamat. Bagaimanakah sifat angin ini? Angin ini dia lebih lembut daripada sutera. Rihan tayyibatan. Ini muka surat 183 itu disebutkan. Sesungguhnya Allah mengirim angin dari Yaman yang lebih halus dari sutera. Dan ini adalah kemuliaan yang Allah berikan kepada hamba-hambanya yang beriman ketika zaman itu penuh dengan fitnah. Maknanya kita ketika itu, kalau takdir panjang umur, sebab kita kononnya orang baik-baik, Allah akan hantar angin ni matikan kita semua. Kenapa? Tuhan tak nak kita tengok dahsyatnya kiamat. Sebab kan kita dah sebut dulu, kiamat ni belum berlaku, baru tiup sangkakala saja orang yang hamil akan keguguran kerana terperanjat. Orang yang sedang menyusu anak, campak anak, terkejut.
Jadi dia tak nak kita yang memang dah sedia tak apa nak sihat ni, nengok benda tu meninggal 2 kali, kita esok alah jantung, sumbat, macam-macam penyakit ada. Jadi Tuhan nak muliakan kita, dia matikan kita dulu. Tapi mati tu tidak seksa pun. Hantar angin yang paling lembut, pleasant wind, selembut sutera, mari kau ketiak pula tu. Baik sangatlah. Nak suruh kita jangan tengok lah, dia sayang kita. Tapi tu untuk umat yang reti bahasa saja. Yang tak reti bahasa, kau tengoklah kiamat golong kapek lantak je, benda rupa langit jatuh pun keping-keping tu, biar dia panik, terkeluar jantung dia menengok, takutnya pasal. Jadi okey lah. Tapi kalau orang yang dah sedia meninggal, tak adalah dia meninggal lah. Ni untuk yang umur panjang sampai sempat menengok esok, Tuhan matikan. Dari mana arah datangnya angin ini? Hadis daripada Abdullah bin Amru, angin itu datang dari Syam. Thumma yursilullahu rihan baridatan min qibali Syami. Hadis yang lain dia sebut datang daripada Yaman. Innallaha yab'atsu rihan minal yamani alyanu minal hariri fala tad'u ahadan fi qalbihi mithqalu dzarratin min imanin illa qabadathu. Allah akan mengirimkan angin daripada arah Yaman, lebih lembut daripada sutera. Angin itu tidak akan pernah meninggalkan seorang pun di dalam hatinya, melainkan orang itu pasti ada iman seberat biji sawi, dan akan dicabutkanlah atau dimatikan orang itu. Hadis dalam Sahih Muslim. Kata Syekh Muhammad Salamah dalam kitabnya Asyratus Sa'ah wa Asraruha, kemungkinan akan ada 2 angin, satu dari arah Syam, satu dari arah Yaman. Kemungkinan bahawa awalnya angin bertiup dari salah satu antara 2 daerah, kemudian sampai ke arah yang satu lagi, kemudian dia tersebar di situ. Selesai tanda ke-50